Apa perlu saya buat jika disahkan positif COVID-19? Jangan risau. Jika anda disahkan positif COVID-19, ikuti langkah-langkah berikut supaya kami boleh membantu anda. Anda perlu menjalani isolasi di rumah dengan serta-merta selama 10 hari. Cuba seboleh mungkin untuk mengasingkan diri anda daripada penghuni rumah yang lain. Home Surveillance Order Digital akan diberi melalui aplikasi MySejahtera. Pastikan anda telah muat turun dan daftar di MySejahtera supaya kami boleh menghubungi anda. Anda perlu melakukan pemantauan kendiri menggunakan Home Assessment Tool, HAT, dalam MySejahtera setiap hari supaya kami boleh memantau keadaan anda. Anda akan menerima mesej ataupun panggilan peringatan daripada pihak KKM sekiranya belum menjalankan pemantauan kendiri. Pemantauan kendiri penting untuk memastikan tindakan seterusnya, iaitu jika anda kekal tidak bergejala, anda boleh teruskan pemantauan kendiri setiap hari. Jika anda bergejala atau dalam golongan berisiko tinggi, sila pergi ke CAC Physical. Jika anda sesak nafas dan memerlukan rawatan kecemasan, sila pergi ke hospital terdekat dengan segera. Status kesihatan anda akan sentiasa dipantau melalui CAC Maya dan pihak KKM akan menghubungi anda jika anda memerlukan perhatian. Maklumat penting. Jika anda memerlukan bantuan, sila hubungi CAC Helpline di talian 03-7723-9299 dari pukul 8 pagi sehingga pukul 9 malam, 7 hari seminggu. Untuk maklumat lanjut, sila layari covid19.moh.gov.my. Bersama, hentikan wabak COVID-19.